is the only known creature of its kind. It can see blob. Its DNA completely different than anything else. Alamak, orang tak sedar hati ni. Selamat datang semua ke dalam channel Horagin 99. Dan hari ini orang yang akan bermain game Scary Sushi. Kenapa sushi boleh jadi takut ni? Sebenarnya ini adalah game seram orang pun tak tahulah macam mana hantu-hantu sushi ni akan serang kita. Tapi apa yang pasti, kita adalah seorang chef di mana kita dijemput untuk interview, untuk bekerja sebagai seorang chef dekat restoran Moonlight Sushi lah. The most prestigious sushi restaurant in the world. Sushi paling sedap dalam dunia lah. So kita kena bersiap sedia lah dengan makanan sushi yang paling sedap. Tak berbuang masa, jom kita tengok siapa Marshall Horagin ni yang betul-betul pandai masak sushi. Here we go. Baik, kita dah masuk ke dalam game. Hello chef, welcome to your group interview. Oh, ini interview berkumpulan rupanya. I am Hiroshi Kimura. Konnichiwa. Hai, arigato gozaimasu. I started Moonlight Sushi, okay? You all here to interview for a coveted chef position. Ui, saya nak kerja dekat restoran terkemuka ni. But we only hire the very best. Saya lah tu yang paling sedap buat sushi. To get the job, you will need to successfully cook a 4-course meal, okay? Kena masak 4 makanan. Okay, we have some special guests waiting to try your food in the dining room. Beres, chef. Tak ada masalah. For our first course, we are going to focus on the basics. Rice and noi. Oh, apa ni? Seaweed. Before we begin, our janitor has been feeling unwell. Oh, tukang jahit dia rasa tak sihat lah. So, if you see him wandering the hall, stay away. Alamak, kenapa lagu dia makin pelik ni? Itu ke jadi tu dia makhluk lembaga hitam? Good luck, chef. Let's start the first course. Okay, tak kisahlah apa yang berlaku kepada janitor sekarang ni. Dia suruh sediakan nasi. Dan juga, you got your first order. Mana macam mana nak buat nasi ni? Beras mana beras? Alamak. Beras mana? Ingredient. Mana dekat nasi? Oh, dekat situ. Oh, okay. Tepi! Nish, tepi! Saya akan dapatkan dulu nasi tu. Ish, korang ni janganlah. Ish, semua bergebut-gebut ni. Nak apa? Oh, okay. Ni nasi. Okay. Alamak, apa ni? Macam mana kita nak tangkap benda ni? Macam mana kita nak ambil? Oh, okay dah. Ui, itu ke janitor dia? Ya Allah, seram weh. Korang nampak tak ada lembaga hitam kat situ? Belah sana. Ui, seram weh. Okay, fokus. Itulah janitor restoran ni. Korang sanggup ke kerja kat sini kalau ada hantu? Okay, first kali masak nasi. Okay. Lepas masak nasi, lepas enjoy the relaxing sound of rice cooking. Lambat je nasi masak. Korang pandai tak masak nasi ni? Masak nasi pandai tak? Okay, dah masak nasi. Okay, put the cooked rice on the plate. Okay, kita letak kat pinggan. Okay, lepas tu, deliver the complete plate to the dining room. Okay, kita letak dekat ni lah. Sini, conveyor ni. Biar dia berpusing. Order complete. Arigato gozaimasu. Once all group order are complete, of order cost timer ends, we'll move. Okay, you got another order. You can figure out from here. Okay. So kita kena dapatkan seaweed pula, noi, nama dia noi. Okay, macam mana kita nak dapatkan noi ni? Kita kena cari . Dan kita kena berhati-hati dengan janitor tu. Fish, okay, fish kat sana, noi kat sini, okay. Wih, seram . Ini begitu seram . Oh, fire sugoi, arigato gozaimasu, fire sugoi. Seaweed, dapatkan seaweed. Dapatkan banyak-banyak lah, you can only 2 item, alamak. Seram ni, siapa mati? Ada orang lagi dengan ada orang mati ni. Kena berjaga-jaga ni. Weh, restoran ni ada hantu lah pula. Okay, tu dia. Besar weh lembaga tu. Takut. Okay. Orang lagi pasti, orang lagi akan jadi chef. Akan dapat kerja kat sini. Tak kisahlah. Ada hantu ke, tak ada hantu ke. Yang penting gaji kayo. You need to process. Oh, kita kena process dulu. Nauri ni. Oh, dia pakai mesin je sekarang. Oh, style lah. Memang gempak lah. Wafi. Jangan kata saya lah, Wafi. Awak fokus je lah masakan awak tak sedap tu. Dah siap. Oh, put Nuri. Put down. Okay, lepas tu. Oh, kena letak atas pinggan lah. Letak atas pinggan lah. Lepas tu kita hantar dekat dining room. Yeah, berjaya. Senang je. Masak nasi, ambil seaweed, proses.
easy. Nampak orang lagi dah pro lah buat kena buat apa ni. Okay, this order need 2 ingredient. Maksudnya kita kena ada nauri, kita kena ada beras. Okay, orang kena ambil beras. Okay, kita proses dulu. Kita kena pergi ambil beras sekarang ni. Beras tak ada. Okay, dalam masa sama untuk kita ambil stock ingredient tu semua, kita kena berjaga-jaga dengan raksasa. Oh, Wafi cepat Wafi. Masuk je, masuk. Hai, beras. Okay, beras dah ada. Siwit pun ambil juga. Risau betul orang lagi. Okay dah. Okay. Jaga-jaga semua. Walaupun korang musuh orang lagi. Orang lagi tak nak korang semua mati tau. Jembalang tu memang besar, rambut panjang. Wih, seram lah. Orang tak tahulah nak cakap macam dia. Tapi benda tu memang menyeramkan lah. Okay, masak nasi. Okay, kita letak benda tu kat sini. Okay, kita put dulu down. Okay, lepas tu kita kena tunggu nasi masak dululah. And then barulah kita gulung dia jadi bentuk macam nasi tu eh. Okay, get rice. Kita platekan food. Okay, grab plate. Okay. Lepas tu kita pick up. Macam mana ni? Okay, put down. Okay, macam mana kita nak proses dia jadi ni, grab plate. Alamak, korang kita salah ke ni? Macam salah je. Kita kena ambil nasi tu letak atas ni. Macam mana korang buat? Alamak, orang lagi kena berpatah balik ambil beras. Orang lagi salah masak, guys. Salah masak. Oh, pandai Faiz juga. Alamak. Pandai kamu Faiz juga masak. Alamak, orang lagi dah ada disadvantage ni. Mesti. Alamak. Jembalang ke Wafi. Wih, besar weh. Janitor dia. Apa jadi kepada janitor dia? Weh, Nis, macam mana awak semua masak sushi ni? Betul ke ni orang lagi layak nak kerja kat sini ni? Macam tak layak je ni. Okay, mula-mula masak beras. Okay, lepas masak beras terus letak atas ni ke? Ha? Nish, tolong chef. Tolong saya. Oh, letak nori dulu kat plate. Baru letak rice. Oh, letak dulu kat plate. Lepas tu letak dekat sini. Senang aja. Kenapa Nish tak cakap? Aduh Nish, kenapa baru cakap sekarang? Terima kasih Chef Nish. Orang lagi dah terlambat weh. Aduh, sedih betul lah orang lagi. Okay, so sekarang ni kita kena tunggu next order lah. Okay. Oh, senangnya kena masak. Oh, dah siap. First course complete. Okay, kita berjaya survive lah. Masakan pertama lah, lulus lah. Orang kata semua chef lulus eh. Okay, kita tengok first course result. Aduh, Adam Farish nombor 1. Masakan Faiz juga nombor 2. Nish Ryan nombor 3. Masakan orang ini nombor 4. At least bukan last lah. Paling tak sedap masakan Wafi. Apa benda Wafi awak letak? Well done, chef. Terima kasih. Ay, kenapa ni? Incoming transmission. Apa jadi ni? Kenapa ni? Hello. We are the night keeper. Kenapa the night keeper? Dia kata ini diorang adalah night keeper. You are in a serious danger. There's not much time to explain. Kenapa ni? Apa pula yang berlaku ni? Kenapa weak signal? You are in the middle of an apa ni? Diorang hack ke? Oh, tak ada apalah. Kita fokus je nak jadi chef. Itu diorang salah tekan tu for our second game. You can find all the fish you need in our fish farm. Oh, diorang ada fish farm eh. Okay. Tapi tadi yang emergency broadcasting tu penting ke? Kau nak kena abaikan? Abaikan je lah kawan-kawan. Just don't touch the water. Penting. Wish apa? Wish macam ada benda. Okay. Tak payahlah. Tak penting lah Wafi. Okay, kena dapatkan ikan, beras. Okay. Baik, ada macam alamak. Kenapa? Awal-awal start dah lembaga hitam tu ada. Ada Farish. Orang yang akan cuba potong awak tu ada Farish. Awak nombor 1 eh. Sedap pula chef tu bukan main lagi puji. Sabarlah. Okay, pertama sekali orang yang akan cuba ambil beras dan juga seaweed terlebih dahulu lah. Okay. Kita ambil beras dan juga seaweed terlebih dahulu. Okay. Kemudian kita akan patah balik dan kita kena berjaga-jaga dengan makhluk tersebut. Sebenarnya, okay. Okay, go. Okay, fish farm ni kejap lagi sebab kita boleh pegang dalam satu masa, kita boleh pegang 2 item saja. Nah, ada Farish. Kan ada 3 nyawa. Apa benda lah ada Farish ni? Buat suspend je. Okay, kita masak dulu nasi. Kita pergi ambil ikan. Sekarang kita nak buat sushi ikan. Alamak. Nish. Wih, besar wih badan dia. Menyeramkan. Begitu menyeramkan. Okay. Tak tahulah apa akan berlaku tetapi kita akan try dapatkan ikan pula. Okey, macam mana dapat ikan ni? Kena panjat eh. Water filtration. Macam mana dapatkan ikan? Okey, kita nak dapat ikan salmon.
Okey, dapat dari ikan salmon. Ambil dua tak boleh ke? Tangkap dua, tak boleh eh? Ambil je lah dua, senang. Nanti dua tiga kali kerja pula nak patah balik sini. Okey, sekarang ni kita kena tunggu timing yang sesuai sebenarnya. Okey, hati-hati. Op. Oh, makin bergebut pula eh. Okey, okey, okey. Okay, go, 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 go. Orang ni yakin masakan orang ni yang paling sedap ni. Orang tunggu je lah, okey. Then, kita dah masakkan ikan. Kita potong siang ikan ni lah. Kita siang ikan. Kita ambil sushi seaweed tadi. Kita letak atas pinggan. Okay, kita put down there. Okay, kita dapatkan beras. Okay. Lepas tu kita letak dulu kat situ. Okay. Kemudian kita grab. Kita goreng ikan ni lah. Ke tak payah goreng? Tak payah goreng kot. Kita letak terus kot. Dah siap. Op. Op. Oh, lagi confirm nombor satu. Nombor satu tak? Yes. Apa pun kita berjaya lah survive melepasi peringkat course 2 ni kan. Weh, orang ni tertanya-tanya ada apa eh dalam air tu, kenapa dia tak boleh sentuh air eh. So siapa yang nombor 1? Seperti yang orang ni katakan, masakan orang ikan ini lebih sedap. Faiz bukan nombor 2, ada Farish nombor 3, Nish Ryan, Abang Amirul dengan Wafi yang paling tercorot. Another course complete. Good work. Terima kasih chef. Arigato gozaimasu. For our third course, we want to add vegetable. Oh, kali ni kena masak sekali ramuan-ramuan tu dengan sayur pula. Okay. Luckily, we have our own vegetable garden too, which you can now access. Oh, kali ni kita boleh masak dengan sayur. Alamak, we rotate our plane through 4 station. Ih, apa benda ni? Nah, this state of the art touch ensure we grow the happiest plant possible. Alamak, dah kacau lah. Tapi memang betul ke kita ada emergency ni? Kimura is not who he appears to be. Ya ke? Habis tu siapa yang jadi chef Kimura ni? Okay, kita kena fokus juga ni. Nampak macam penting. You need to get out of here. Hah? Kita kena keluar ke? A couple of PSA. We seem to have some leaky pipes. Okay, dia kata ada kebocoran pipe eh. So watch where you step. Ini kena jaga-jaga tau. Orang ni rasa kalau kena air tu, confirm tercetuh. Keep an eye out for our she love radishes. Maybe a little too much. Alamak, bidik nombor satu ni kena jaga-jaga eh. Avoid the radishes and you should be fine. What? Serius lah. Rasa tak Korang, chef. Betul ke tindakan kita nak kerja kat sini ni? Korang tak rasa sesuatu ke? Macam tak sedap hati pun ada sebenarnya. Rasa macam dipergunakan pun ada. Betul ke? Alamak, ada leaking pipe tu, jangan ambil. Hati-hati, jangan sentuh leaking pipe tu korang-korang. Okay, sekarang ni kita ambil dululah makanan dengan seaweed ni. Kita proses dulu dua item ini. Kemudian barulah kita ambil ikan dengan sayur. Kita nak ambil carrot lah masakan pertama ni sebenarnya, okay. Kita kena kekal fokus sebenarnya. Okay, peserta-peserta yang nak jadi chef ni semua hebat-hebat. Kita nak pergi ambil sayur dulu, orang rasa. Kita nak try ambil carrot terlebih dahulu, okay. Dekat air tu ada secret ikan Oscar boleh ambil. Serius lah Nish, okay. Kita ambil dulu carrot. Seram pula lah. Open a door if it's not what you are looking for. Okay, she's wherever the radish are. Okay, macam mana ni? Vegetable rotation order. Okay, tak faham ni. Kejap. Macam mana ni? Orang ni tak faham ni. Kenapalah? Kejap. Orang ni tak faham ni. Okay. Enrichment. Okay, rotation in progress. Kejap, tak faham juga ni kawan ni. Saya ni tak blank kejap untuk memahami apa maksud dia ni. Okay. Radish akan jadi carrot. Carrot akan jadi apple. Okay. Adakah kita kena buka pintunya? Oh, sini carrot. Senang aja. Korang ni. Apa susahnya? Senang aja. Uish. Patutlah dia suka radish. Korang, kalau korang ambil buah radish ataupun sayur radish, benda tu kejar, nampak ni? Benda radish ni jatuh, okay. Fokus-fokus sekarang ni nak pergi ambil ikan pula. Situ ada ikan ke? Wish. Bahaya. Kita nak shortcut ikut tengah je. Siapa mati tu? Wih, nasib baik orang kita mati eh. Saya masak timun, awak masak timun. Okay, jaga-jaga. Kena ambil ikan tuna sekarang ni. Orang kena ambil ikan tuna. Marilah kita mengambil ikan tuna sekarang ni, okay. Tuna lepas tu orang boleh siap lah masakan ni. Untuk masak menu kali ni agak susah ya sebenarnya, sebab kita kena ambil bahan mentah sayur yang
bagi orang yang agak mengelirukan juga di restoran ni, tetapi itulah dia tugas kita. Ada Farish. Nampak gayanya ada Farish sudah tersingkir, terkeluar daripada pertandingan inilah untuk menjadi chef yang hebat. Apabila dia sudah pun terkeluarlah, agak sedih sebenarnya, tetapi orang ini rasa bersyukur. Sebab apa? Bukan apa, kenapa orang ini rasa bersyukur? Sebab orang ini rasa dah kurang sikit persaingan. Oh, serius lah, orang ini dengan fire je hidup. Korang, biar betul korang. Okay, tak apalah, orang ini akan cuba hidup. Oh, sekarang ni, oh, yang lain semua dah tersingkir. Oh, okay. Orang ini dengan ni je lah. Tak apalah, kalau ni macam ni, orang ini menang lah. Confirm orang ini bakal terpilih menjadi chef yang terhebat. Okay. Dia dah chopkan carrot dan cara dah siap. Faizu guys, saya dah siap masak. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Alhamdulillah lah, kita berjaya survive sehingga kos yang ketiga. Kita dah masuk fasa kos yang terakhir sebenarnya. Macam biasa, orang ini sentiasa nombor satu. Masakan orang ini masih sedap. Faizu guys, nombor dua. Nish Ryan, Wafi, Abang Amirul, Adam Farish mati. Terkorban. 3 courses down, 1 left. Arigato gozaimasu. For our fourth course, we are going to add our secret ingredient. Okay, dia nak tambah ramuan istimewa dia. You can find it in our processing room. Okay, search and processing. Apakah bahan ramuannya? It's the most delicious ingredient on the planet. Tapi kenapa orang rasa macam menyeramkan dekat sini? It's so good, we sell hundreds of barrels of it every month. Incoming transmission. Alamak, benda pula ni. Dia nak bagi amaran apa pula? We have gotten limited access to the Moonlight Sushi System. Okay, dia kata dia dah dapat sikit lah. We attempting to find you an escape route. Okay, berasa kita kena lari lah. Stay alive until we figure out. Okay, nak tak nak, walaupun kita nak lari, kita tak boleh lari sekarang. Kita kena buat macam kita chef. Orang rasa kedai sushi ni ada something yang dia sorok daripada kita. To produce our special ingredient, pull the lever. Once it's processed, just put it on your plate. Oh, mudah je nak buat secret ingredient. Don't let our security team see you though. Lah, dia ambil lalat. Okay, oh, kali ni kena masak 4 je. Baik, arigato gozaimasu. Baiklah. Oh, memang tinggal kita orang berdua je. Yang lain semua dah terkoban lah. Arigato gozaimasu. Faizu goi. Hati-hati Faizu goi. Orang kira rasa lebih baik kita ambil seaweed dulu dengan beras sama-sama Faizu goi. Okay, bagus Faizu goi. Kita kena masak serentak jugalah ni. Jangan terkena air. No, Faizu goi. Nyawa orang ini hampir-hampir terkorban Faizu goi. Okay, sekarang ni kita nak ambil timun dengan secret ingredient. Kita ambil dulu timun, Faizu goi. Kita ambil sayur dulu lah. Benda yang paling mudah baru kita pergi ambil yang benda paling susah. Okay, Faizu goi, meh. Kita ambil sayur. Awak perlukan sayur apa? Orang ni perlukan timun. So, kita tengok dekat sini. Dia kena faham rotation dia. Okay, ni timun. Ini timun. Awak kena ambil timun juga. Terbaik. Jom. Kita proceed to the bahan ingredient yang paling susah untuk kita dapat. Ingredient kedai sushi ni lah. So, orang ni tidak berapa pasti di mana. Adakah kita kena pergi ke depan? Oh, sini. Processing. Okay, Kumura Research Lab. Okay, Faizu goi. Oi, ini dia askar ni. Ya Allah, susah weh ini. Okay. Stay away from their light. Okay. Stay away from their light. Itu sajalah. Aduh, dia buka lagu disco pula. Okay. Oh. They cannot see you under here. Oh, ini tempat kita menyorok lah sebenarnya, Faizu goi. Okay, Faizu goi, tunggu. Kita kena memahami gerak-geri dia. Okay, jom Faizu goi. Duduk bawah meja Faizu goi. Sini. Okay, Faizu goi, tunggu sekejap. Kita kena faham dulu. Yang ini askar datang dari mana? Okay. Oh, Faizu goi. Risiko. Cepat, Faizu goi. Go. Fire! Alamak. Fire dah terkorban. Okay, ni macam mana pula ni? Alamak, fire. Orang harap dia ada nyawa lagi lah. Okay, harapan orang lagi satu je.
Mudah-mudahan Fire masih hidup lah. Okey, orang kita dah berjaya sampai dekat mesin ni. Ha, Fire. Kita tarik. Mana ramuan dia? Mana ramuan istimewanya? Okey. Oh, dia dah mati. Tinggal orang itu seorang je, guys. Okey. Macam mana kita nak ambil bahan ramuan dia ni? Okey, itu dia. Dia sedut bahan ramuan tu. Dan dia akan keluar kat mana? Adakah dia akan proses kat sini? Filter system? Fire arwah baik orangnya. Ramai kawan-kawan orangnya. Chef-chef yang hebat. Semua dah terkorban. Okey. Sekarang ni orangnya patah balik. Korang doakanlah orangnya berjaya dapat. Okey, here we go. Huh. Inilah perkara yang paling sukar orangnya. Oh. Okey, go. Huh. Orang yang akan tetap teruskan. Demi sahabat-sahabat baik orangnya. Fire sedikit saja lagi. Huh. Alamak, bahaya betul lah. Guard-guard yang jaga kat area sini memang cukup berbahaya. Oh, bahaya. Okey. Kita kena faham gerak-geri lalat tu sebenarnya. Jadi kalau kita faham, insyaAllah lah. Fire tinggal satu nyawa. Fire! Kalau bawa masih hidup, berjuanglah bersama orang lagi. Berjuanglah sehabis baik, Fire. Kita ikut sinilah. Orang rasa lebih baik ikut sini. Nampak macam tidak risiko dan ikut sini, Fire. Hati-hati, Fire. Hati-hatilah, Fire. Nak masak ingredient yang pertama ni pun susah, eh. Memang sangat susah sekarang ni. Fire. Hati-hati kat situ tak, Fire? Okey. Ini baru masakan kosong, weh. Inilah masakan pertama kita, eh. Dan kita just letak je, okey. So, kita tak nak buang masa, Fire. Terbaik, Fire. Awak boleh, Fire. Kita boleh, Fire. Walaupun masa semakin berkurangan, Kita boleh, Fire. Kita boleh laksanakan dia, Fire. Jangan risau, Fire. Kita boleh lakukannya. Okey, kita letak dulu bahan ramuan dia. Ish, pelik kan bahan ramuan dia? Macam cat gitu, eh. Okey, pelik lah. Chef-chef kat sini memang pelik. Tapi tak apalah, yang penting kita siapkan tugasan kita sebagai seorang chef. Ya, ini dia keputusan dah keluar. Orang ini nombor satu sebab yang lain semua dah terkorban. Dah mati sebenarnya. Okey. Incoming transmission. Okey, apa yang berlaku ni? Hello again. Ya. Tadi dia kata dia nak cari jalan keluar. Our sensors indicate multiple void entity moving to your location. Serius lah. Luckily, we found an unusual exit on the second floor. Tinggi dia lift yang kita nampak. Okey, you need to get to the research elevator. We are activating it now, but cannot keep it open for long. Baiklah. Saya akan pergi ke tempat lift ni. Get to the elevator before it closes. It's the only way out. Kita ada satu minit sahaja untuk kita menuju ke lift sana, okay? Amazing work, chef. Sayalah tu. We are all very impressed with your cooking skills. Sayalah tu, Amirul. Dia cakap, in fact, our dinners are so impressed. They want to meet you in person. Which brings me to our final meal. Oh, kena buat dessert pula, eh. Ha! Ah, lari! Wey! Benda tu yang kita bagi makan! Astaghfirullahalazim! Wey! Apa benda ni? Wey! Oh! Oi, tak nampak apa, wey! Wey! Oh! Susahnya. Okey, go. Orang ni. Oh! Okey. Lift. Oh, betul-betul ngam-ngam. Ha. Wuih, berjaya ye. Going up. Okay, we are going up. Hopefully orang lagi berjaya keluar daripada tempat ini, ya Allah. Ai, orang lagi tak sangka weh. Bukan senang weh. Apa jadi? Adakah kita berjaya keluar? Okay, orang lagi nampak macam ada sesuatu kat luar lift tu je. Orang ngintai. Kimura Research Lab. Okay. Do we need to get out? Okay, adakah itu Moonlight Sun? You are probably wondering, what is this place? Itulah. Orang kita tanya juga. We want best sushi restaurant for 15 straight year. Dia kata, kita menang restoran sushi terbaik selama 15 tahun. Sampailah 1 tahun, the critic decide, the traditional, they say we could not make anything new or interesting.
Oh, dia tak puas hati lah sebab dia punya gelaran nombor satu ditarik. Distract us of our title and give it some future resurrection. I vow to prove them wrong by finding a radical new ingredient, okay? And I found it in the depth of the ocean. Raksasa-raksasa yang kejar kita tu semua datang daripada ocean. Okay, ada pintu terbuka. Korang tak pasti pintu mana yang terbuka. Mr. Ram buat lagu ni. Apakah is the only known creature of its kind? Ikan SCP Bloop. Its DNA completely different than anything else. Alamak, orang yang tak sedar hati ni. Luckily, it produced an immense amount of egg. Oh, yang warna hitam tu telur ikan ni lah. These eggs are the greatest culinary miracle of our lifetime. Weh, dia makan ke anak-anak dia? Oh, kita kena masuk sini. Okay. Egg intake. Oh, dekat sini dah dia ambil telur-telur tu. Okay. Selepas dia ambil telur tu, dia sanitize telur-telur tu. Okay. Kemudian dia pergi ke testing facility. Oh, dia bubuh air lah kat dalam tu. Okay, kemudian. Oh, belum lagi. What make this egg so special? Apa yang buat telur ikan tu special? Okay, mari kita tengok. Okay, apabila orang tu makan. This place look very different in the review. Okay. Oh, well, let's eat. Its toxins evoke the taste and memory of your family. Makanan yang kita makan tu adalah ada toksin, guys. Sangat berbahaya untuk tubuh badan manusia. Grandma, apple pie. Wait, give me more. There are some unfortunate side effect when the moon is out, though. Apakah tempat? But once you have it, you will never want to eat anything. Oh, dia akan ubah kita jadi raksasa. Weh. What? Moonlight Sushi. Korang jangan datang kerja dekat Moonlight Sushi. Never come here. This strange creature is not from this world. It's not even from this dimension. It is from an in-between realm we call the void. Jangan kata dia related to the doors. How it got to our world, we still don't know. But we have figured it out to get there. Diorang dah tahu macam mana nak pergi the void. Tentah dia related dengan the Jaws, the Amazing Digital Circus. Oh my god. Imagine that the other delectable ingredient await us there. Unfortunately, you wanna be able to find out. Dia kata, mungkin adakah kita akan mati? I'm coming for you, myself. Alamak. Apa benda ni? Weh, takutlah orang lagi. Dah lah orang lagi sorang apa benda ni. Macam mana rupa chef tu? Weh. Ha, us again. Nasib baik punya. It's time to get you out of there. Yeah, saya nak keluar dari sini. Activating void portal. Terima kasih. No time to think. Go before Kimura gets you. Lari. Woi, siap ada OP lagi. Woi, serius lah. Woi, kena peka weh. Woi, dahsyat. Woi, kita berjaya. Escape. Kita dapat bash. Mulai sesi escape. Oh, adakah kita berjaya hidup? Yeah. Scary Sushi. What a game. This game is totally perfecto. So final result kan, antara kawan-kawan orang yang ramai-ramai, orang ni seorang je yang hidup, guys. Oh, tapi game ni lama lah. Dekat sejam jugalah orang yang rekod. Tapi mungkin korang tengok mungkin pendek sedikit lah. Tetapi satu game yang sangat menarik sebenarnya. So dia ada berikan pengajaran kepada orang ni lah. Orang ni akan sampaikan pengajaran dia lah. Apa adalah, kalau kita nak minta kerja dekat sesuatu tempat, andai kata bos kita suruh buat pelik-pelik dan kita rasa tempat tu pelik sangat kan, macam ada raksasa ke, ada hantu ke, ada benda-benda yang terlarang lah kan, kita terus berhenti lah, tak payah buat kerja lah. Walaupun dia famous ke apa kan lah. Macam tadi, orang ni hampir dibunuh makan oleh bos sendiri sebab bos orang itu monster.
Ya Allah, seramnya. Tak apalah, lepas ni Horagi berhentilah jadi pekerja ataupun pemasak sushi. Sedih betul Horagi apapun. Sampai di sini saja untuk video kali ni. Korang tekanlah butang like. Horagi berjaya survive tau. Ya leh, Horagi, kawan-kawan Horagi mati tau. Dan juga jangan lupa untuk subscribe channel Horagi 99. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Bye-bye.